Ini bukan kelakar. Mami nak tanya awak dorang. Ni minggu ke berapa? Minggu ke enam. Awak buat apa? Hmm? Apa awak buat malam ni? Kita buat persembahan, Mami. Awak buat apa malam ni? Minggu ke enam ni? Awak patutnya carilah lagu yang sesuai dengan awak. Awak ini terlalu besar sebenarnya untuk awak. Lagu-lagu yang lain, Mami tak nak. Mami tak nak komen dengan lagu-lagu yang kawan-kawan awak dah persembahkan. Okey, lagu dia rancak. Tapi Mami dah nampak perubahan yang awak buat ni okey dah. Tak kisah, keroncong, okey. Tapi apa awak buat ni? Daripada awal sampai akhir ni. Both of you dengan vokal. Daripada awal je awak dah berkasar dekat situ. Sedangkan benda ni satu yang lembut, tradisional. Tapi Mami tak tahu, kasar. Semua kasar. Awak cuba, Mami tahu. Cuba buat perubahan. Dan Mami antara orang yang juri yang memang nak tengok awak berdua. Betul-betul Mami rasa macam nak marah ni, betul-betul. Because I love you so much sebenarnya. Tapi apa kau buat malam ni? Semuanya Mami tengok tak cantik, semua Mami tak terima, semua Mami tak suka. Sebenarnya, kamu ni sebenarnya ada idea. Ya. Saya puji tahap idea kamu yang lebih ke arah muzik. Lebih ke arah, ya, macam kamu ambil lagu jampi, kamu keroncongkan. Kamu akan selalu tukarkan keaslian lagu tu kepada konsep yang kita pertaruhkan setiap minggu. Mungkin kat sini apa yang saya dengar, kesedapan, kelembutan lagu tu ke arah keroncong punya arrangement tu, pembawakan dia. Dia jadi kasar sikit. Ya, kasar tu maknanya dia tak sampai lah. Kerana kasar tu dia tak sampai. Kan? Cuba mungkin habis benda dah terjadi. But take it as a lesson. Thank you. Baik, terima kasih juri-juri. Yeah. You guys did a really good job. Seriously, thank kepada you. Penonton di rumah, kalau korang nak tahu betapa lagu tradisional ini bukan forte dan kekuatan mereka. Betul. Mereka juga mendapatkan nasihat daripada pakar profesional iaitu Bob Yusof. Ya, yeah, betul. Saya ambil kelas tau untuk mendalami lagu irama Melayu asli. Ya, yeah, betul. Naim ada benda nak cakap ke? Naim nampak berkaca sangat mata. Yeah. Sisi, janganlah nangis, Sisi. Yeah, sebenarnya, alhamdulillah, thank you so much for the comments and semua. And yeah, we all know like this is like a very hiburan untuk family. So I hope that semuanya kekal terhibur. And Naim dengan Sisi percaya whatever yang kita cuba untuk bereksperimentasi. And again, thank you so much untuk semua orang yang support, especially Sisi, because I know like Sisi tried so much effort in this competition. So yeah, insyaAllah kita akan cuba lagi pada masa akan datang. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Okay, sekali lagi tepukan untuk Naim dan Sisi. Sisi nak cakap sikit. Ya, Sisi silakan. Okay, cakap Sisi. Luahkan apa yang Sisi rasa. Selepas 6 minggu berjuang untuk Family Duo. First of all, I'm sorry. Give a round for applause untuk Sisi Iman, everybody. Tak thank you so cakap. Much, everyone.